Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama sekali saya nak perkenalkan saya Caca Raja Lawak. Hari ini saya nak review satu produk, iaitu produk daripada BioRich. Memang terbaik. Tak percaya? Ini dia. Ini dia produk daripada BioRich, iaitu gula O. Gula O ni pemanis rendah kalori. Dan juga dia lebih manis daripada gula-gula pasir yang ada kat sana, kat luar sana, iaitu 10 kali ganda. Oh, manis betul lah dia. Jadi sesuai lah untuk mereka yang mengidapi penyakit diabetes ni, dan boleh untuk mereka juga yang nak jaga kesihatan, boleh minum. Kita amalkan gula O ni kerana ia lebih baik. Kadang-kadang orang tanyalah, habis memanglah guna kat rumah boleh lah, besar-besar macam ni kan, nak guna minum kat rumah, letak satu sudu apa semua, okey lah. Tapi kalau kat luar, takkan nak bawa besar-besar macam ni kan? Siapa nak bawa besar-besar ni? Jangan risau, BioRich ni dia dah fikir dah. Sebelum korang fikir, dia dah fikir. Dia dah keluarkan, babe. Ini dia. Ni bukan perfume. Ini bukan perfume. Ini adalah cara mudah untuk anda gunakan. Buka, lepas tu spraykan dalam air tu sekali saja. Sekali cukup. Dah cukup manis dah. Dan kalau muka anda yang selalu tu tawar je kan, jangan risau, spray kat muka. InsyaAllah muka akan jadi manis. Gurau je. Boleh dapatkan dua produk ni. Ni produk untuk minum kat rumah. Yang ni boleh kita bawa ke mana-mana saja yang kita inginkan. Terbaik daripada BioRich.